So, ini kita ambil. Kau tegak kan jalan kau punya ni? Nampak? Ada kursi ni kacau lah. Ya, continue. Haa, ni boleh kat? Kau rasa kau nak dek? Kau dah rakam gila, kau adjust dulu baru rekam. Tak ada lah, aku nak tengok lah. Oh. Haa, cepat. Alright. Bersama Poten Pomen. Pomen, Pomen apa nak panggil ni? Pomen Joker. Bawa ke Joker, bawa ke Joker. Kita tenung dulu enjin ni, nak buat apa enjin ni. Project top overhaul eh. Top overhaul dan putting head. Punca dia kena buat top overhaul sebab overheat. Dia tersumbat. Dia pelasar agak, temperature naik. Temperature sampai habis. Tak tahulah temperature nak habis ke apa. Tapi dia kata naik lah. Atas sini kata nak severe radiator. Ada video air tendang. Start air tendang. Tak payah pun servis lah. Servis kena buat. Head kena potong. That's all. Okay. Radiator eh. Karat. Tengok dalam. Punca dia sumbat je. Flash kan, lampu-lampu. Nampak tak? Terang tu, siang lagi kan bang? Mana? Lagi, ha. Okay, karat. Tak lubang tu, sekejap. On je. Oh, ha, nampak? Tengok lubang. Oh. Okay. Ha, sumbat bos. Puncanya ni je. Dia tu sumbat. Punca naik. Sekali tangkah hit. Alright. Sebab apa? Sebab karat masuk dalam radiator. Radiator eh. Puncanya pakai air pipe. Ha, punca dia pakai pipe bosku. Nak selamat. Rajinlah servis radiator anda. Okay, tulis.